Hai, selamat datang ke OKCS di Kemangan. Saya Razif. Kebakaran kami adalah membantu menyelesaikan masalah pengguna laptop daripada brand A to T, iaitu daripada Apple ke Toshiba. Lokasi kami di Taman Seri Sedang, tingkat 1 bertentangan dengan Texas Chicken. So, anda boleh datang terus ke alamat kami seperti di bawah. Di sini kami tawarkan beberapa servis untuk membantu pengguna laptop di luar sana. Antaranya servis yang kami tawarkan adalah cuci habuk dengan tukar thermopaste. Okey. Sekurang-kurangnya 6 bulan sekali untuk kita servis cuci habuk dengan tukar thermopaste. Ini kita bagi contoh sikit. Okay, ini adalah motherboard. Di sini kita akan tukar thermopaste lah dekat chipset ni. Kita pakai yang premium punya. Ini adalah thermopaste yang kita pakai. Adalah Master Pro Gel. Okey, selain itu kita juga buat servis tukar keyboard. Keyboard kalau rosak memang kena tukar satu keping lah, sebab memang tak boleh repair. Kita kena tukar satu keping. Lepas tu screen juga kita kena tukar satu keping kalau rosak. Antaranya kalau pecah, garis, ada topuk-topuk putih dan sebagainya lah. Pada anda di luar sana yang mempunyai masalah laptop slow, jangan stres, jangan tertekan. Terus datang ke kedai kami, kerana kami menyediakan perkhidmatan menaik taraf kelajuan laptop anda dengan menggunakan SSD. Dan kepada anda yang multitask, kami menawarkan perkhidmatan menaik taraf RAM laptop anda kepada tahap maksimum. Untuk lebih lanjut, anda boleh layari website kami di okcs.kemangan.com dan jangan lupa untuk like Facebook page kami di OKCS Seri Kemangan. Dan jangan lupa hubungi kami di WhatsApp atau call di nombor di bawah. Enjoy your laptop, enjoy your Mac.